Di antaranya Allah menyatakan sifat-sifat malaikat. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Di antara sifat malaikat itu ialah makhluk yang sangat bersih, yang tidak sekali-kali durhakakan Allah, dan buat apa sahaja yang Allah Ta'ala perintah mereka buat. Itu menjadi tabi'i malaikat, sifat semula jadi malaikat. Maka kita wajib beriman bahawa malaikat itu tidak durhaka kepada Allah, taat kepada Allah Ta'ala. Itu sifat yang ada pada mereka. Di antaranya malaikat itu tidak makan, tidak minum. Disebut kisahnya dalam Quran, apabila malaikat Jibril dan malaikat-malaikat yang lain yang diutuskan oleh Allah untuk membinasakan kaum Lut, mereka merupakan diri dengan pemuda-pemuda yang segak, yang cantik, yang hebat, singgah di rumah Nabi Ibrahim alaihissalam. Lalu Nabi Ibrahim menjamukan mereka dengan makanan-makanan yang lazat. Bila dijemput makan, tangan mereka tak sampai, tak sampai tangan, tak diizin oleh Allah Ta'ala. Sehingga Nabi Ibrahim takut. Lalu mereka berkata, kami adalah utusan-utusan Allah yang diutuskan untuk membinasakan negeri kaum Lut. Ini kisah yang menyebut bahawa malaikat tidak makan dan tidak minum. Allah Ta'ala tidak izin malaikat itu makan dan minum. Mereka hidup di alam ruhani, alam ruh. Dan disebut malaikat boleh bertasyakul. Bertasyakul boleh merupakan diri dengan makhluk-makhluk yang kita nampak. Di antaranya mereka merupakan dengan bentuk cahaya ataupun bentuk manusia, rupa manusia, ataupun bentuk burung dengan bentuk yang molek. Biasanya malaikat ni berupa dengan rupa yang cantik, rupa yang molek. Kadang-kadang Tuhan nak suruh kita berhubung, manusia berhubung dengan malaikat. Tuhan jadikan malaikat itu bertasyakul, merupakan diri. Itu kita kena baca. Ini termasuk dalam perkara yang kita beriman kepadanya, walaupun kita tak nampak. Disebut kisah dalam Quran, disebut kisah dalam hadis-hadis Nabi SAW. Dan banyak lagi di antaranya disebut malaikat itu mempunyai sayap-sayap. Quran menyebut uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba'. Mereka mempunyai sayap-sayap. Ada yang 2 sayap, 3 sayap, 4 sayap, dan ada yang banyak sayap. Kita percaya mereka ada sayap. Disebut di dalam Al-Quranul Karim, dan banyak lagi sifat-sifat mereka. Bila disebut sifat-sifat itu, maka kita kena percaya sebagaimana yang diberitahu kepada kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak boleh lebih pada itu. Jangan dilokih-lokih pula. Orang Kristian dia lokih malaikat di gereja dia, itu bohong. Itu bohong bagi lokih malaikat. Dia mana tahu itu semua kerja sesat belaka. Dan kita orang Islam jangan terpengaruh dengan orang-orang kafir yang sesat ini. Cukup dengan qada yang diberitahu kepada kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran dan As-Sunnah, yakni hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak didapati nas-nas yang menyatakan tentang malaikat. Maka sesiapa yang mengkajinya akan bertemulah dengan keterangan-keterangan yang jelas menurut kemampuan akal, dan seterusnya melahirkan iman yang betul kepada malaikat. Kita kena kaji Al-Quranul Karim, petunjuk daripada Allah Ta'ala, dan kena kaji hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kaji dan faham betul-betul. Itulah petunjuk yang sebenar. Jangan lebih pada itu. Berkenaan dengan malaikat, cukup dengan keterangan di dalam Quran, keterangan di dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Jangan pergi pandai-pandai tokok tambah pula. Kalau pandai-pandai tokok tambah akan jadi sesaklah. Jadi menyeleweng daripada agama. Cukup dengan petunjuk Allah dan petunjuk yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.